بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أعوذ بالله مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا اتقوا اللَّهَ حق تقاته وَلَا تَمُوتُنَّ إلا وأنتم مسلمون أَمَّا بعد yang berusaha Tuan Haji Ahmad Nazri Muhammad Yusuf selaku penerbit rancangan tafsir Al-Quran dan seterusnya sidang pendengar yang dirahmati Allah. Alhamdulillah, pertamanya kita bersama-sama setinggi-tinggi kesyukuran kita Allah SWT di atas segala nikmat kurniaan dan rezekinya yang tidak ternilai. Selawat dan salam ke atas junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ahli keluarga baginda dan para sahabatnya yang tercinta. Tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala bersama saya Profesor Dr. Muhammad Najib bin Abdul Kadir Pusat Kajian Al-Quran dan Sunnah Fakulti Pengajian Islam Universiti Kebangsaan Malaysia. Pada hari ini kita akan menyambung kembali rancangan tafsir Al-Quran bagi siri ke-66. InsyaAllah pada kali ini kita akan membincangkan mengenai pentafsiran ayat ke-98 surah Yunus. A'udzu billahi Bismillahirrahmanirrahim. Falawla kanat qaryatun amanat fa nafa'aha illa qaum Yunus illa qaum yunus lam ma amanu kashaffna anhum azabal khiz fi al hayatid dunya wa dan kisah firaun itu maka ada baiknya kalau penduduk sesebuah negeri beriman sebelum mereka ditimpa azab supaya imannya itu mendatangkan manfaat menyelamatkannya hanya kaum nabi yunus sahaja yang telah berbuat demikian Ketika mereka beriman kami elakkan azab sengsara yang membawa kehinaan dalam kehidupan dunia dari menimpa mereka dan kami berikan mereka menikmati kesenangan sehingga ke suatu masa yang kami tentukan. Sidang pendengar yang dirahmati Allah Profesor Dr Muhammad Quraishahab melalui kitabnya Tafsir Al-Misbah mentafsirkan ayat ke-98 surah Yunus dengan menyatakan bahawa ayat ini membuka peluang terakhir dengan menyatakan mengapa atau sayangnya tidak ada penduduk satu kota pun yang kami utuskan kepada rasul ini beriman secara sukarela sebelum dijatuhkan seksaan sehingga iman itu bermanfaat baginya selain kaum Yunus tidakkah seharusnya penduduk kota itu paling tidak mengikut jejak kaum nabi Yunus tak kala kaum Nabi Yunus melihat tanda-tanda kedatangan seksa kami, mereka segera beriman dan menyedari kesalahan. Maka disebabkan itu kami mengangkat azab yang hampir menimpa dan menghinakan mereka. Lalu kami beri kesenangan dalam hidup mereka di dunia sehingga waktu tertentu ajal mereka. Profesor Dr. Muhammad Qolashihab menghuraikan kalimah laula. Dalam ayat ini diterjemahkan dengan mengapa yang mana ia adalah perkataan yang digunakan untuk mendorong sudah tentu perkara yang didorong adalah sesuatu yang diharapkan akan terjadi bukan sesuatu yang telah berlalu dan tidak mungkin terjadi. Ayat ini membicarakan tentang umat yang lalu dan telah binasa. Atas dasar itu kalimah laula ini tidak dapat difahami sebagai kata mendorong tetapi difahami sebagai ayat tanda tanya atau gambaran kecaman dan penyesalan atas perbuatan sepatutnya mereka lakukan tetapi tidak dilakukan. Hal ini kerana pekerjaan yang dimaksudkan ini adalah sesuatu yang sangat baik dan seharusnya setiap orang mendorong dan didorong untuk melakukannya. Profesor Dr. Muhammad Qurashihab juga menukirkan pandangan Sayyid kutub berkaitan ayat ini. Pertama, ayat ini mengimbau penderhaka untuk berpegang kepada peluang terakhir. Semoga mereka juga mendapat keselamatan sebagaimana kaum Nabi Yunus. Kedua, keselamatan yang diperolehi kaum Nabi Yunus itu tidak bermaksud sunnatullah. Kerana sunnatullah adalah menjatuhkan seksaan bagi mereka yang terus menentang. Namun mereka hanya dibiarkan dengan kesenangan sekian lama disebabkan mereka telah sedar sebelum seksaan itu menimpa sidang pendengar yang dirahmati Allah Profesor Dr. Tengku Muhammad Hasbi Al-Siddiqi Menusi kitabnya Tafsir An-Nur mentafsirkan ayat ke-98 surah Yunus ini dengan menyatakan bahawa apakah bukan lebih baik bagi penduduk suatu kota yang telah menerima kehadiran beberapa Nabi untuk beriman sewaktu iman itu masih memberi manfaat. Iaitu semasa pintu amal masih terbuka dan bukan setelah azab menimpanya sehingga tidak mungkin untuk beramal lagi iman yang memberi manfaat kepada kita adalah iman sewaktu kita masih mampu menjalankan hukum taklif daripada Allah. Ketika kita sudah tidak mampu menjalankan taklif itu lagi seperti kita sudah di penghujung nyawa atau akan karam sebagaimana dialami Firaun ketika ditimpa azab. Maka baginya iman tidak lagi dapat memberikan apa-apa manfaat. Profesor Dr. Tengku Muhammad Hasbi As-Siddiqi mentafsirkan lagi. Nabi Yunus diutus untuk berpenduduk Nini yang masih musyrik. Nabi Yunus mengajak mereka beriman kepada Allah dan meninggalkan penyembahan berhala Tetapi mereka mendolaknya Nabi Yunus menjelaskan bahawa azab akan datang Selepas tiga hari jika mereka tidak mahu beriman Pada malam yang ketiga Nabi Yunus keluar dari kota untuk menjauhkan diri Daripada azab Keesokan harinya semakin tampaklah tanda-tanda Azab akan datang Setelah diyakini bahawa azab benar-benar akan Membinasakan mereka seperti yang dijelaskan Oleh Nabi Yunus Mereka mula mencari-cari Nabi Yunus AS, Namun mereka tidak menemukan baginda Disebabkan itu mereka berpindah ke padang tandus bersama keluarga dan binatang ternak mereka untuk memperlihatkan keimanan dan bertaubat sambil berdoa kepada Allah dengan hati yang tulus. Akhirnya Allah Subhanahu Wa Taala mencabut azab yang menimpa mereka dan mereka selamat daripadanya. Mereka kembali menikmati kesenangan hidup sehingga ajal mereka tiba. Tuan-tuan, puan-puan yang dimuliakan, Profesor Dr. Haji Abdul Malik bin Abdul Karim Amrullah atau lebih dikenali sebagai hamka melalui kitabnya Tafsir Al-Azhar ketika mentafsirkan ayat kesempatan surah Yunus ini. Dengan menyatakan bahawa falawla di pangkal ayat ini diterjemahkan dengan maka sekiranya. Jika digabungkan ketiga-tiga kalimah ini dapat dimaksudkan dengan tahdid yang bermaksud penyesalan dengan kata alangkah baiknya atau sekiranya maka dapat kita tafsirkan bahawa ayat ini sangat menyayangkan negeri-negeri yang menentang ajaran dan ajaran nabi-nabi dan mengapalah mereka menderhakai Allah sedangkan jika mereka beriman mereka akan terlepas daripada azab Allah cuma satu negeri sahaja yang terselamat dan nyaris musnah iaitu kaum Yunus satu riwayat dari Qatadah iaitu kaum Yunus ialah di negeri Nainawi yang terletak di negeri Mausul sekarang ini iaitu di sempadan negeri Iraq dan Turki namun selepas Perang Dunia I diputuskan ia masuk ke negeri Iraq. Hamka membawakan sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Ibn Mardawaih dari Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu bahawasanya Rasulullah Sela telah pernah menceritakan bahawa Nabi Yunus telah datang pada awalnya kepada kaumnya untuk menyampaikan dakwah supaya mereka kembali kepada agama yang benar. Namun kaumnya menolak dan ingkar disebabkan hiburnya hati baginda melihat keingkaran kaumnya. Baginda perlu meninggalkan negeri itu dan berlayar ke negeri lain. Baginda telah meninggalkan ancaman bahawa jika mereka tidak bertaubat, maka akan turun azab Allah. Rupanya setelah Nabi Yunus pergi kaumnya menyesal dan bertaubat sehingga azab yang hampir turun itu ditarik semula oleh Allah. Manakala Profesor Dr. Haji Zainal Arifin Zakaria melalui kitabnya Tafsir Inspirasi menjelaskan tafsiran bagi ayat ke-98 surah Yunus ini dengan menyatakan bahawa mengapa tidak ada penduduk suatu negeri pun yang beriman. Lalu imannya itu bermanfaat kepadanya selain kaum Yunus. Ketika mereka kaum Yunus itu beriman, kami hilangkan daripada mereka azab yang menghinakan dalam kehidupan dunia. Dan kami berikan kesenangan kepada mereka sampai waktu tertentu. Dengan rahmatnya yang tidak terhingga, Allah memperlihatkan perbuatan dosa itu sebagai peringatan. Sedang pendengar yang dimulakan demikianlah tafsir bagi ayat kesemua papan surah Yunus... ...menurut pentafsiran oleh para ulama Ayat kesemua papan surah Yunus ini menjelaskan bahawa... ...kaum Nabi Yunus adalah satu-satunya penduduk negeri yang selamat daripada azab Allah. Setelah diberikan ajaran dan ajakan untuk beriman, kaum Nabi Yunus mengingkarinya. Lalu Nabi Yunus memberikan peringatan tentang azab Allah yang akan datang. Apabila mereka melihat azab Allah itu nyata dan hampir tiba mereka lantas bertaubat dengan bersungguh dan sepenuh hati sehingga taubat mereka diterima Allah dan ditarik semula azab ke atas mereka. Hal ini menunjukkan keimanan adalah perkara utama untuk mengelakkan murka Allah. Sekiranya sudah tiba murka dan azab Allah maka tidak berguna lagi jika kita hendak menyatakan keimanan itu. Jika kita melihat situasi masyarakat kini masih ramai yang belum melaksanakan tuntutan iman dan Islam sebenarnya. Masih ada orang Muslim yang tidak mahu menutup aurah dengan sempurna dengan mengatakan hidayah belum sampai. Ada juga yang mengatakan tidak mengapa, tidak solat, asalkan hati baik. Perkara ini tidak membuktikan keimanan yang teguh kepada Allah. Hal ini kerana maksud iman itu sendiri adalah mengaku dengan lisan, membenarkan dengan hati dan mengamalkan dengan anggota. Jika iman itu masih tidak dilaksanakan dengan tindakan anggota badan, maka ia masih belum cukup dikatakan iman dan dikhawatiri akan mengundang murka Allah. Selagi masih ada masa dan Allah tidak menurunkan azabnya, selagi itu masih ada peluang untuk bertaubat dan berubah. Hidayah itu bukan hadir dengan sendiri, tetapi hidayah itu perlu dicari. Sila pendengar yang dimulakan antara pengajaran yang boleh kita ambil daripada tafsir ayat kesemua papan surah Yunus ini ialah Pertama, sebagai Muslim, kita perlu membuktikan keimanan kita dengan memenuhi aspek pengakuan dengan lidah Membenarkan dalam hati dan melaksanakan amalan dengan anggota badan Kedua, umat Islam perlu sentiasa bermuhasabah diri dan bertaubat daripada dosa dan kemaksiatan yang dilakukan Manusia sememangnya tidak dapat lari daripada dosa. Namun orang yang dicintai Allah itu adalah orang yang bertaubat daripada dosa-dosanya. Ketiga, setiap Muslim perlu memanfaatkan masa dan peluang yang masih ada untuk melakukan amal dan kebaikan. Di saat Allah Subhanahu Taala menetapkan satu masa untuk tidak lagi menerima sebarang amal dan taubat, saat itu peluang kita sudah tertutup, maka usahakanlah untuk meningkatkan keimanan dari hari ke hari sidang pendengar yang dirahmati Allah. Sekian sahaja rancangan tafsir Al-Quran pada hari ini. Semoga kita semua mendapat manfaat daripada perbincangan ilmu ini. InsyaAllah mudah-mudahan kita akan bertemu lagi pada siri rancangan tafsir Al-Quran yang akan datang. Wa billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.